apa hukum kita idola ke orang kafir. Tapi bukan sebab saja-saja ustaz. Contoh, suka, kita minat suka bola sepak. Kita tengok dia biasa main bola sepak. Lepas tu kita nak buat idola, apa hukum dia? Dosa ke dok? Kita sebut dah haram menyukai orang kafir kerana orang kafir akhir sekali mengajak kita kepada kekafiran. Ataupun menyebabkan kita tak mampu nak melawan orang kafir kerana Allah. Misalnya kita minat apa dah? Orang kafir, Ronaldo lah main bola sepak. Maka mereka tahu, sesek ni minat Ronaldo, maka dia tak Ronaldo depan. Perai. Bawa pistol tembak orang Islam. Kita tak tergamuk nak tembak. Oh, kakak ambil tambuk. Peminat ambil ni, Ronaldo ni idola ambil. Kita pun tembak diri kita sendiri. Oh, memang jadi lagu tu lah. Sebab apa? Saya ke dia. Kita pun sembok. Sayang kita nak tembok Ronaldo. Eh, peminat ambil. Pum. Banyak mana sepak sayang ku. Sebab apa? Kata kepada idola ambil. Tengok. Eh, tak mungkin kesih. Saya minat sikit dia kan dia. Lagi mana kalau orang pelekeh orang kita minat? Kakak kapir pun minat. Minat nyanyi Korea. Dia tak jawi. Oh, sedap demo kata. Dia semak pada demo. Nak bela dah. Start nak bela dah. Pino orang Islam apa? Bena kapir dah. Satu Islam yang awal-awal lagi. Jangan nak minat. Lama-lama dia jadi lagu tu. Amor minat sikit. Tak apa minat sikit. Tengok. Minat sikit tengok sikit dia saja. Tengok sikit pembaris apa semua. Tengok gambar katung dia saja. Jadi sangat berbahaya menjadi KWKP sebagai idola. Akhir sekali, fikir-fikir sendirilah. Tak berlaku bagi ambo. Malah nak kecek. Ambo bagi contoh Naruto apa semua ni. Kau minat Naruto juga. Kalau unggah mesti kena lagu ni. Naruto kan? Munggah lah gini. Tak kuat. Sebab dia akan tekan apa semua. Gila kot Naruto. Kena unggah lagu ni macam nak sembai. Abla sembai. Kita kena laju unggah. Tak kena sembai muka bro. Pakai gila ke Naruto lagu tu dah. Kis Naruto pun bala. Tu katung. Kalau manusia. Tu tak kira. Ronaldo telefon sekali. Awak tu. Tinggal agama. Orang tengok kita. BTS. Gapada orang Korea mari. Tu peluk. Orang pakai telekung. Sebab apa? Benda lagu tu muncul. Kalau tak minat. Sebab tu jangan minat. Kau orang kapir. Saya sikit-sikit. Takut. Membawa kepada tu. Maka orang Islam yang fikir. Dah ulama. Bukan kata syadik. Orang Melayu ramai lagi orang Islam pelakon. Hamid Gurka. Siapa dia? Jalil Hamid. Apa semua. Biso-biso nama. Pelakon ikutlah siapa dia. Yo Pare kau. Nama. Tak minat pun dah orang Islam ni. Minat kau orang kapir.